Hai, selamat kembali. Kali ini kita nak kupas satu persoalan yang memang asas sangat. Macam mana sebenarnya kita patut faham Al-Quran? Kita akan tengok satu pandangan yang agak berbeza dan mencabar apa yang biasa kita dengar. Okey, jom kita terus masuk ke soalan paling besar. Adakah Al-Quran ni satu kitab yang kita boleh faham terus guna akal kita sendiri ataupun kita perlukan seseorang yang ada kunci rahsia untuk tolong bukakan maknanya untuk kita? Selama ni kan, jawapan yang selalu kita dapat, ya, mesti ada kunci tu. Tapi hari ni, kita nak buat lain sikit. Kita nak bongkar idea ni, kita nak persoalkan dan kita nak tengok apa Al-Quran sendiri cakap pasal diri dia. Ini yang menarik. Baiklah, kita mulakan dengan fahamkan dulu kepercayaan kunci rahsia ni. Model ni, dia anggap Al-Quran tu macam bukan buku biasa yang terbuka untuk semua. Sebaliknya, ia macam satu kod yang hanya orang-orang tertentu je boleh pecahkan kod tu. Jadi dekat sini ada dua cara pandang yang sangat-sangat berbeza. Sebelah kata Al-Quran ni teka-teki berkod, perlukan pakar. Sebelah lagi pula kata eh tak, ia adalah manifestasi jelas, satu kitab yang terang dan boleh jelaskan diri sendiri. Nah, kupasan kita kali ni akan fokus pada pandangan yang kedua tu. Apa jadi bila kita terima model teka-teki tu? Lahirlah apa yang kita boleh panggil model ketergantungan. Tiba-tiba, Rasul bukan lagi sekadar penyampai tapi jadi macam penapis. Lepas tu wujudlah hierarki ulama. Dan yang paling kritikal, mesej yang sampai kepada orang biasa ialah akal kamu tu tak cukup bagus untuk faham sendiri. Okey, sekarang jom kita uji idea ni. Kalau betul model kebergantungan ni wujud, apa kata kita tengok terus dari sumbernya? Macam mana Al-Quran sendiri terangkan apa sebenarnya tugas seorang Rasul? Ada satu perkataan kunci yang sangat penting kat sini. Al-Balagh. Ia bukan sekadar bermaksud menyampaikan, tak. Maksud dia lebih dalam, penyampaian yang jelas dan lengkap. Fokusnya ialah message tu sampai dengan sempurna, cukup, tak kurang, tak lebih. Dan buktinya, nah, ada depan mata. Ayat ni cakap terus terang, tugas rasul hanyalah al-balagh. Itu sahaja. Full stop. Ini satu kenyataan yang sangat padu, sangat jelas tentang skop kerja seorang rasul cuba kita fikir logik dia macam ni. Kalau mesej dalam Al-Quran tu perlukan penjelasan tambahan daripada Nabi untuk kita faham, maksudnya mesej asal tu tak lengkap lah kan? Dan itu macam bercanggah dengan idea Al-Bala iaitu penyampaian yang dah pun sempurna. Ha, ini satu lagi anjakan pemikiran yang besar. Al-Quran tak gambarkan Nabi sebagai tuan kepada teks. Sebaliknya baginda digambarkan sebagai pelajar pertama teks tu orang pertama yang terikat dan patuh pada wahyu, dialah contoh pelajar terbaik. Ayat ni kuatkan lagi hujah tadi, nabi sendiri diperintah untuk cakap, aku hanya ikut apa yang diwahyukan. Baginda tak kata aku adalah sumber rujukan, tak. Baginda kata aku adalah pengikut wahyu yang paling setia. Nampak tak perbezaannya? Okey, sekarang kita sampai ke bahagian paling penting. Kalau tugas Rasul hanya menyampaikan dan baginda sendiri pun ikut teks, jadi siapa yang jelaskan teks tu? Jawapannya agak mengejutkan. Jawapannya ada dalam Al-Quran itu sendiri. Jom kita tanya soalan ini betul-betul. Siapa yang pegang tanggungjawab untuk jelaskan Al-Quran? Siapa? Adakah soalan ini dibiarkan tergantung macam tu je atau kitab tu sendiri dah bagi jawapan? Dan Inilah dia jawapannya. Wow, ayat ni sangat powerful. Dalam surah Al-Qiyamah, Allah sendiri yang ambil alih tanggungjawab tu. Kemudian, sesungguhnya, kamilah yang akan menjelaskannya. Kuasa penjelasan atau bayan diletakkan pada Tuhan, bukan pada manusia. Ini, ini mengubah segalanya. Jadi, macam mana Tuhan jelaskan kitabnya? Ada satu mekanisme dalaman yang dipanggil tasrif. Bayangkan macam ni, Al-Quran ni dia ulang-ulang tema. Dia pusing-pusingkan idea dari pelbagai sudut. Tujuannya supaya satu ayat boleh jelaskan ayat yang lain. Macam satu jaringan yang saling berkait dan konsisten. Okey, kalau kitab tu ada sistem penjelasan sendiri, apa pula peranan kita? Apa kerja kita sebagai pembaca? Ha, ini membawa kita ke bab seterusnya. Rupa-rupanya, kita pun dah dibekalkan dengan alat untuk berinteraksi terus dengan teks tu. Dan alat yang paling utama tu ialah akal. Tapi jangan salah faham, akal dalam Al-Quran bukan sekadar bermaksud otak atau intelek. Ia selalunya datang dalam bentuk kata kerja. Tak kilun, kamu berakal. Maksudnya, ia satu proses aktif proses menyambung titik-titik, mengikat data dan buat kesimpulan logik. Ayat ini tunjukkan hubungan tu dengan sangat jelas. Kenapa Al-Quran diturunkan dalam bahasa Arab yang terang? Tujuannya satu, supaya kamu berakal. al taqilun Nampak tak? Ia satu jemputan terus kepada setiap pembaca. Gunakanlah akal kamu. Jadi, lita kefahaman dia jadi macam ni. Satu, Allah sediakan penjelasan, bayan dalam teks. Dua, kita sebagai manusia guna akal kita untuk proses maklumat tu. Tiga, proses ni akan cetuskan kesedaran atau ingatan. Dikir. Perasan tak apa yang tak ada dalam litar ni? Yup, tak ada orang tengah. Baiklah, jom kita gabungkan semua sekali. Kita dah nampak perbezaan besar kan? Daripada satu model di mana pemahaman tu macam dimonopoli kepada satu model di mana setiap orang, ya, setiap orang ada akses terus kepada petunjuk. Jadi, inilah gambaran akhirnya. Petunjuk tu untuk semua, bukan untuk golongan tertentu je. Tanggungjawab untuk berfikir tu terletak atas bahu kita sendiri. Sebab itulah Al-Quran asyik tanya, kenapa kamu tak fikir? Dan ia juga beri amaran jelas, jangan ikut orang lain secara membuta tuli. Dan kesimpulannya? Memang mantap. Memahami Al-Quran bukan macam buat kerja kaji sejarah untuk tahu apa orang dulu-dulu fikir. Bukan. Sebaliknya, ia satu proses yang hidup. Satu proses penakulan yang berlaku sekarang dalam diri kita masing-masing. Guna akal yang dah ada ni. Jadi, kita tutup kupasan ni dengan satu soalan untuk kita sama-sama fikirkan. Kalau betul Al-Quran ni satu jemputan terbuka kepada semua akal, persoalannya bukan lagi, bolehkah aku faham? Persoalannya sekarang ialah, macam mana aku nak sahut jemputan ni?